Saya Nurul Huda. Saya dah gunakan produk Olive House ni lebih kurang 8 tahun. Tapi Alhamdulillah lah dengan batu sauda ni buatkan badan saya jarang kena demam, sesama, batuk. Dan selepas produk ni saya gunakan produk olive oil ni. Berbagai jenis olive oil saya dah try, dah cuba, tapi mungkin ini yang sesuai dengan saya. Mungkin orang lain kesesuaian dia. Tapi produk ni memang bagus bagi saya tenaga. Setiap pagi saya tanpa gagal saya akan konsum olive oil setiap pagi dan memberikan saya kesihatan yang lebih baik lah. Lebih cergas. Saya bekerja. Ya, betul. Fokus. Dari segi sistem badan pun, pencernaan pun setiap hari lebih mudah lah. Lebih mudah. Yang ni saya pun dah pernah try. Cuma saya lebih sukakan produk ni. So saya kata tadi ikutkan kesesuaian. Yang ni saya dah pernah try 2 kali. Tapi saya lebih senang telan yang ni. Yang ni apa kerja? Betul. Walaupun dia pahit, saya lebih suka ni. Anak-anak saya memang anak-anak saya daripada sekolah rendah, anak saya yang semua daripada 16 tahun, daripada umur dia darjah 3. Darjah 3 saya dah start bagi dia setiap pagi sebelum pergi sekolah. Dengan anak nombor 2 tu, darjah 1 tu, sekarang dia dah form 2. Memang sebelum pergi sekolah saya akan bagi dia satu sudu ni dengan satu sudu madu. Madu ni pun saya guna juga. Madu ni mana paket besar dia? Ini yang kecil dah kan? Packaging lama ni. Dulu packaging lama juga ni. Madu ni. So alhamdulillah diorang pun, anak-anak saya memang jarang kena demam, sesama. Kalau selalu sesama, batuk pun saya bagi ni alhamdulillah tanpa ubat batuk. Dalam masa 3-4 hari lah. 3-4 hari kelima, 5 hari kelima tu dah sihat dah hilang batuk sesama.